Hai. Selamat datang ke Meletup. Ya. Ni penampilan pertama dalam Meletup. Betul. Ha, apa perasaan tu? Perasaan gembira lah. Selama ni saya asyik tengok Meletup kat TV. Dah teringin lah. Banyak kali cakap bila nak panggil. Dia panggil parodi. Ah ha, ni betul-betul live. Tengok. Siapa pelawak idola Wan? Pelawak idola? Ramai sebenarnya. Tapi salah seorang saya sebut, saya suka zaman-zaman dulu kan. Azli Senario. Oh, Azli Senario. Mm-hmm. Okey, cuba tiru Azli Senario. Main tak? Main mana? Sebiji kan? Tiga perkara orang tak tahu tentang Wan. Tiga perkara? Saya rasa orang tak tahu saya masih bekerja lagi sebenarnya. Di MEDC, Malaysia Airlines Engineering Training Center. Saya pernah masuk banyak program sebenarnya. Kerja lawak. Maharaja lawak dulu. Saya dulu kumpulan malas. Mesti tak percaya kan? Itu banyak orang tak tahu. Dan satu lagi yang orang tak tahu. Apa kan? Saya pun tak tahu. Saya kalau tengah kerja, saya suka tidur. Tiap-tiap hari. Terima kasih kepada semua teruskan menyokong saya. Jangan lupa tengok Maharaja Lawak Mega. Undi kumpulan saya.